Yes, yes. <coughs> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَأَحْلُّ نقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه أما بعد Ya khuani jamaah dikasihi Allah Yang kami muliakan Alhamdulillah Kita merafakkan kesyukuran kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala Dengan keizinannya Kita Walhamdulillah Dapat mengimarahkan rumah Allah Masjid Kampung Siglap Pada Jumaat yang terakhir Dalam bulan Syaban ini InsyaAllah dijangkakan beberapa hari lagi kita akan menyambut bulan suci Ramadhan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengizinkan kita untuk kita berada di bulan suci tersebut. Bahkan dianugerahkan kepada kita kesempatan sehingga membolehkan kita insya Allah mengharungi ibadah-ibadah dalam bulan suci tersebut. Allahumma balighna Ramadan. Ya Allah, sampaikanlah kita semua ke bulan suci Ramadan. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah tilawah surah Al-Kahfi yang dipimpin oleh Ustaz Muhammad Najib sebentar tadi telah sama-sama kita laluinya. Maka menantikan azan Jumaat yang akan dikumandangkan tepat jam 1.20 sebentar lagi. Izinkan saya mengajak para jamaah kita meneruskan penghayatan kita pada surah yang kita baca tadi. Walhamdulillah. Yaitu dengan kita menjangkau insya Allah dijangkakan pada pertemuan kali ini ke ayat 47. Ayat 47 surah Al-Kahfi. Sebelumnya jamaah dirahmati Allah, sebagaimana yang kita sedia maklum, firman Allah yang berjumlah 6,000 ayat lebih terangkum dalam 30 juz ataupun 114 surah terbagikan kepada dua kategori sama ada ia dinamakan ayat-ayat ataupun surah-surah makkiyah yang diturunkan di Makkah atau lebih tepat lagi sebelum hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Al-Madinah Al-Munawwarah dan satu lagi adalah ayat-ayat dan surah-surah madaniyah yang diturunkan selepas hijrah nabi ke al-Madinah Al-Munawarah setiap kedua kategori ini Makkiyah mahupun Madaniyah bukan setakat terpisah daripada sudut sejarah ianya diturunkan bahkan ciri-ciri khusus dua kategori itu diperbahaskan oleh para alim ulama kita. Contohnya ayat-ayat dan surah-surah makkiyah selain daripada ia mengandungi qasam ataupun sumpah demi matahari, demi bulan, demi malam, demi siang, demi waktu duha dan sebagainya. Sedangkan ayat-ayat yang diturunkan selepas hijrah Nabi ...tak mempunyai ciri tersebut. Ataupun ayat-ayat makiyah biasanya pendek-pendek. Kadang-kadang dengan, dengan sepotong ayat saja ataupun sepotong perkataan saja. Wadduha. Walayli iza <Sessizuk> saja. Pendek-pendek. Ringkas-ringkas. Berbanding dengan ayat-ayat yang diturunkan selepas hijrahnya Nabi kebiasaannya adalah ayatnya panjang-panjang. Kadang satu ayat tu dengan satu nafas saja pun tak cukup. Nak kita kena berhenti kat tengah-tengah, ulang balik sedikit beberapa perkataan, baru kita sambung. Ayat-ayat makiyah banyak menyentuh tentang bab-bab akidah, soal-soal iman. Soal-soal tauhid. Sedangkan ayat-ayat Madaniyah banyak berkisar pada persoalan hukum. Ini boleh itu tak boleh dan sebagainya. Namun jemaah sama ada ayat-ayat al-Quran ini berbentuk Makkiyah yang diturunkan di Makkah yang diturunkan sebelum hijrahnya Nabi mahupun Madaniyah yang diturunkan selepas hijrah diturunkan di Madinah kesemua keseluruhan 6000 ayat lebih 114 surah 30 juz ini kita akur kita maklum bahkan kita beriman dengannya bahawa firman-firman Allah al-Quran ini seluruhnya adalah mukjizat bukan mukjizat itu whole al-Quran bahkan setiap patah perkataan mengandungi mukjizat bahkan setiap susunan ayat juga mengandungi mukjizat lantaran itulah kita jumpa dan kita dapati bahawa al-Quran tidak seperti kitab Taurat yang diturunkan oleh Allah sekaligus Nabi Musa naik ke apa ke Tur Sina 40 malam diturunkan dah lepas tu kitab Taurat ni tak diturunkan lagi Berbanding dengan Al-Quran 23 tahun. 13 tahun di Makkah, 10 tahun di Madinah. Sedikit demi sedikit. Namun, ayat-ayat bila diturunkan, ianya disusun oleh Nabi kesayangan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran itulah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengarahkan kepada para sahabat yang diamanahkan untuk menulis Al-Quran, mengumpulkan Al-Quran kemudiannya, Nabi pesan, ayat-ayat yang contoh, ya, eh, ayat-ayat yang baru dibacakan ini, hendaklah diletakkan selepas ayat ini. Jadi sebab itulah kita dapati bahawa dalam satu surah, dalam satu juz, kadang-kadang kita membaca ayat sambung menyambung terkategori sama ada ayat-ayat itu surah daripada surah ataupun ayat-ayat makkiyah ataupun madaniyah. Contoh yang very simple jemaah, surah yang biasa dibaca oleh imam-imam kita kan iaitu surah Al-Maun. Surah Al-Maun. Di mana surah yang Al-Maun yang mengandungi cuma berapa ayat ini? Potongan pertamanya adalah turunnya di Makkah. Tapi bermula dengan firman Allah, waailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, itu turunnya di Madinah. Lalu terhimpun sebagai satu surah. Walaupun surah yang begitu pendek, ayatnya pun tak panjang, tapi ada ayat-ayat yang diturunkan di Makkah, ada pula ayat-ayat yang diturunkan di Madinah. Walaupun ialah sebahagian ulama berbeza pendapat. Ada yang menyatakan whole surah Al-Maun itu turunnya di Makkah, tapi majoriti ulama mengatakan perkataan fawai' ataupun bermula dari ayat fawailulil muslimin alladhina hum an salatihim sahun sampai akhir surah adalah turunnya di Madinah. Apa yang nak kita tunjulkan di sini jamaah dirahmati Allah terkait dengan tadabur kita ini? Pastinya setiap paragraf atau setiap ayat datang selepas ayat ini, datang selepas ayat ini, dia ada kesinambungannya. Inilah yang nak kita sentuh dalam tadabbur kita pada siang hari hari ini. Dengan merujuk tadabbur yang telah dipimpin dan disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz Muhammad Najib pada dua minggu yang lalu dan minggu sebelumnya, ayat 46. Al-mal wal-banun, harta dan anak-anak, Zinatul hayatid dunia merupakan perhiasan hidup di dunia. Wal baqiyatus salihat dan perkara-perkara dan amal-amal yang baik yang dihidupkan khairun inda rabbika thawaban iaitu lebih baik pada sisi Tuhanmu sebagai balasan pahala wa khairun amala dan lebih baik sebagai asas dalam memberi harapan. Lalu ayat yang ingin kita hayatinya hari ini iaitu ayat 47. Wa yauma tusayyirul jibal. Dan ingatlah pada hari kami bongkar dan terbangkan gunung-ganang. Wa taral ardha barizah dan engkau akan melihat seluruh muka bumi ini terdedah nyata. Wahasharnahum dan kami himpunkan mereka. Maksudnya di padang mahsyar. Falam nuqadir minhum ahada sehingga kami tidak akan tinggalkan seorang daripada mereka. Kenapa macam? Yelah, yang ayat 46 menjelaskan tentang harta anak-anak merupakan perhiasan dunia. Yaitu temanya adalah tema kehidupan dunia. Tapi ayat 47 tiba-tiba berkaitan dengan hari manusia dikumpulkan di padang mahsyar. Isu hari akhirat seakan-akan macam tidak ada kesinambungan antara ayat 46 dengan ayat 47. Padahal ayat 47 datang selepas ayat 46. Ayat 46 datang sebelum ayat 47. Itu yang kita katakan jamaah dirahmati Allah. Ini mu'jizat Al-Quran. Seluruhnya, hatta susunan ayat demi ayat. Lantaran itulah jamaah yang dirahmati Allah. Sebahagian ulama dalam tafsir tafsir mereka mengatakan ayat 46 ini ada kaitannya dengan ayat sorry ayat 47 ni ada kaitannya dengan ayat sebelumnya iaitu 46 ayat 46. Tapi ada sebahagian ulama yang lain berpendapat ayat 47 ini terkait dengan ayat selepasnya ayat 48 baik kita sentuh satu-satu jemaah mana yang sempat insyaallah kaitan antara ayat 47 ni dengan ayat sebelumnya temanya adalah tema kehidupan dunia topik asasnya tu adalah kehidupan dunia di mana Allah mengatakan di ayat 46 harta dan anak-anak merupakan perhiasan bagi kamu dan amal-amal soleh yang kekal itu adalah lebih baik balasan dan ganjarannya di sisi Allah. Wa khairun amala. Dan juga merupakan sebagai sesuatu asas untuk memberikan harapan. Lalu ayat 47 ni Allah menyatakan. Yang mana. Wa ingatlah. Nusayirul jibal. Kami meratakan ataupun kami terbangkan ataupun kami bongkar gunung ganang ini. Maknanya sehingga bumi ini menjadi rata. Sebab gunung ganang ni jamaah. Biasanya Adalah satu tempat persembunyian. Bila orang ada di balik gunung ataupun bukit ataupun dataran yang tinggi lah. Kita tak nampak dia. Sebab dia berada di belakang ataupun di balik. Kan? Dan sebagainya. Kita perhatikan kisah pun nanti yang akan kita sama-sama tempuhi. Di mana Zulkarnain bertemu dengan satu kaum yang hidup di antara dua gunung. Mereka sangka itulah tempat mereka aman hidup. Tersembunyi, tersendiri. Tapi rupa-rupanya mereka masih dapat diganggu oleh Ya'juj dan Ma'juj. Itu nantilah bila kita sampai kepada peringkatnya nanti. Namun, di samping itu, Gunung Ganang ini juga jamaah yang dirahmati Allah digunakan di mana seti hampir setiap gunung ganang ni kalau ada tempat yang dikatakan terpelesok sedikit lah, termasuk sedikit, itu yang disebut gua. Sebab itu Nabi SAW sewaktu hijrah baginda bersembunyi di gua Saur. Gua Saur tu di mana? Di Bukit Saur hanya tempat persembunyian Nabi dan Abu Bakar sehingga dicari oleh orang-orang musyrikin Quraisy tak nampak. Jadi dia tempat persembunyian Gunung Ganang ni. Maka pada hari kiamat Allah jelaskan Allah dedahkan Allah bongkar, Allah ratakan, terbangkan gunung ganang ini sehingga dah tak ada gunung ganang lagi. Nak sembunyi kat mana? Itu yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala katakan dengan firman-Nya "Wa hasharnahum lalu kami kumpulkan mereka falam nugadir minhum ahada" dan kami tidak tinggalkan seorang pun daripada mereka. Semuanya dah tak tak ada chance, tak ada peluang, tak ada ruang, tak ada tempat untuk mereka bersembunyi. Sebab dah tak ada gunung lagi dah. Jemaah dirahmati Allah. Apa kaitan ayat 70, 47 dengan 46 sebelumnya tentang kehidupan dunia? Di sinilah jamaah dirahmati Allah. Sebahagian ulama kita menyatakan bahawa ayat ini sebenarnya adalah satu method ayat Al-Quran dalam mengajak manusia beriman. Al-Quran menggunakan dua pendekatan bila mengajak orang beriman dan inilah yang disampaikan yang digunakan oleh nabi kesayangan kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ada berbentuk inzar warning beri amaran ingat kalau buat macam ni nanti masuk neraka di neraka kena seksa makanan di neraka begini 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 minuman di neraka begini begini semua yang menakutkan ini dinamakan inzar satu lagi dinamakan tabshir iaitu dengan membawa berita gembira yang menyebabkan orang kadang-kadang tertarik kerana eh, eh aku nak buat inilah pasal apa nanti masuk syurga dalam syurga ada makanannya sekian suasananya sekian apa udaranya nyaman dah lah tu tak cukup dengan tu ada pula bidadari lagi yang jambu-jambu yang cantik-cantik dan sebagainya orang tertarik jadi ada orang menjadi takut untuk melakukan perkara yang tak baik kerana peringatan. Ada orang terdorong untuk melakukan perkara yang baik adalah kerana ajakan dan seruan secara inilah balasan perbuatan baik. Jadi jamaah dirahmati Allah. Poin kita di sini adalah ayat ini mengandungi tafsir. Sebagian ulama mengatakan ayat 47 ini adalah sebagai nak menyatakan bukan hanya kita merenung ayat ini dalam suasana akhirat manusia tak dapat lari tak dapat sembunyi bahkan ia terkait dengan kehidupan di dunia ini jemaah dirahmati Allah secara insaf siapa kita walau apa kita walau hebat mana kita sekalipun kita tetap memerlukan Allah dalam hidup kita. Tetap. Kita celik mata di pagi hari, kita masih nak menghembuskan nafas kita, menarik nafas kita. Nafas dan hembusannya itu adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu SWT. Contoh saja. Hatta orang beriman pun, bangun pagi, dia dapat celik mata, orang yang kafir sekalipun, dia bangun pagi, dia pun dapat celik mata. Dia dapat teruskan kehidupan dia. Yang ingkar, yang beriman, sama Allah berikan. Maka itu jamaah dirahmati Allah. Allah maha mengetahui. Kadang-kadang kita ni tak tahu. Kita tak kenal diri kita sendiri. Maaf cakap. Contoh very simple. Kadang-kadang kita plan nak makan sesuatu, pagi-pagi nak sarapan. Plan aku nak sarapan lontong pagi inilah. Maaf cakap, nasi baik belum puasa. Boleh bawa contoh makan. Kalau dah puasa dah tak boleh lah. Contoh aja. Plan nak makan lontong. Tapi bila sampai kedai, sampai gerai, tengok orang makan mi rebus selera. Cik, mi rebus satu. Tukar selera. Plan kita nak makan lain sampai kedai makan lain kita kadang tak kenal selera kita sendiri ini kita dengan diri kita sendiri tapi Allah terhadap kita Allah Maha mengetahui Allah Maha tahu di mana keperluan kita yang kita perlukan Allah bagi sebab itu ada di antara pemberian-pemberian Allah Allah beri pada orang A Allah tak beri pada orang B sebab Allah tahu kalau yang orang A punya apa yang Allah beri, Allah beri kepada orang B, orang B ini mungkin tak suka. Tak tahu menghargai. Tak merasakan begitu perlunya. Jadi Allah berikan kepada orang B sesuai dengan apa yang dia perlukan. Allah berikan kepada orang A sesuai apa yang diperlukan. Kedua-dua orang ini sakit yang sama, pergi klinik yang sama, dapat makan obat yang sama. Orang A makan ubat 3 4 hari sihat. Orang B makan ubat 3 4 hari masih tak sihat. Malah masuk 2 3 minggu pun masih tak sihat. Allah lebih mengetahui. Orang A ni kalau Allah beri ujian seperti mana orang B 3 4 minggu masih belum sihat mungkin tak baik bagi dia. Sebaliknya orang B dia akan lebih sedar lebih insaf bila mana dia makan ubat masih belum sihat lagi. Maha suci Allah. Sayangnya Allah, kenalnya Allah. Ini kalau kita perhatikan. Allah mengatakan, Falam yuwadir minhum ahada. Allah tak tinggalkan seorang jua pun. Semuanya ibarat terdedah, semuanya Allah tahu. Kamu tak dapat nak sembunyikan diri. Kita tak dapat nak merahasiakan sesuatu daripada Allah Subhanahu SWT. Jadi, kalau ayat ini terkait dengan kehidupan dunia, bermakna bergantunglah hanya kepada Allah. Mintalah daripadanya. Allah Maha mengetahui apa yang kita hendak, apa yang kita perlukan. Ramadan is coming. Ramadan datang. Di mana dalam Ramadan ini doa-doa kita mustajab. Mintalah daripada Allah kesempatan-kesempatan yang baik yang Allah Subhanahu wa taala berikan dekatkanlah diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala lebih daripada usaha kita di luar Ramadan nanti. Dan ayat ini pula 47 ni kalau terkait dengan ayat selepasnya 48 adalah suasana akhirat. Di mana manusia walau dia sembunyi pun, sembunyikan pun satu perkara semasa hidup di dunia dia buat satu kesalahan contohnya, tak ada satu orang pun tahu. Tapi Allah Maha, maha mengetahui. Maka di hari akhirat itu nanti akan terdedah semua. Walaupun masa hidup kat dunia orang tak tahu, ada orang tahu sekalipun dia cover, dia pakai lawyer macam mana punya hebat, dia terlepas daripada sebarang hukuman. Tapi di hari akhirat nanti itu semua tak akan berlaku. Sebab Allah lebih mengetahui. Maka itulah hikmah di balik apa yang Allah firmankan di surah Yasin kan yang selalu kita baca di hari akhirat itu nanti tangan kita, kaki kita, anggota tubuh badan kita semua akan jadi saksi ke atas kita apa yang kita lakukan. Eh seperti mana pun yang Allah firmankan dalam surah Az-Zalzalah. Ya, iaitu apabila bumi ini menceritakan isinya sebagai nak menyatakan Kita buat sesuatu itu pada tarikh sekian, di tempat sekian Kalau melibatkan orang lain pun bersama sekian dan sebagainya Semua akan didedahkan Baiklah jamaah dirahmati Allah Itu sekadar sedikit tambahan dan sambungan daripada apa yang telah pun dikongsikan sebelum ini oleh Al-Fadhil Ustaz Muhammad Najib iaitu di ayat 46 dan 47. Insya-Allah dalam kesempatan-kesempatan yang lain kita akan sambung semula. Terima kasih atas perhatian semuanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala senantiasa kita jadikan sebagai Tuhan untuk kita bergantung padanya. Itulah dia. Allahus Samad. Allah tempat kita bergantung hidup kita ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.